set kelima 0-0. Oh, kandas ditampar oleh Pok Yi 1-0. Keluar 0-2. Keluar lagi dari Pok Yi 0-3. Berjaya diblok oleh Cikgu Aziz. Oh, push behind dari Pok Yi 3-1. Kandas di spin oleh Pok Yi 1 umpanan di 4-1. Keluar ditampar oleh Cikgu Aziz 2-4. Keluar lagi 5-2. Keluar 5-3. Oh, keluar RPB dari Cikgu Aziz 5-4. Eat service, bola terlalu berat 4-6. Oh, baik looping dari Pok Yi. Oh, keluar 4-7. Eat service dari Pok Yi 7-5. Keluar dari penampar spin dari Cikgu Aziz 7-6. Eat service dari Cikgu Aziz 6-8. Enam sembilan. Keluar penampar, walaupun bola tanggung tapi tak masuk. 9-7. Penampar yang padu dari Pok Yi 9-8. Looping keluar dari Cikgu Aziz 9-9. Dua pemain yang begitu hebat, 2-9 dan 9-9. Penampar yang padu dari Pok Yi 10-9. Sebalas 9, kemenangan kepada Pok Yi 3-2. Itulah kehebatan Pok Yi.